Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk mengiyakimu, mensyukuri nikmatmu dan memperelok ibadahku kepadamu. Inna haza laris kunama lahu min nafad. Sesungguhnya inilah rezeki yang engkau berikan kepada kami yang tak ada kesudahannya. Surah Swad ayat 54. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Kak Miza nak bagi rezeki lagi kat you all. So Kak Miza nak ajar macam mana cara kita nak create FB page kita. Okay, setiap orang yang nak meniaga online mesti ada FB page. Untuk apa? Untuk bezakan antara aktiviti sosial kita dengan aktiviti bisnes kita. Okay, so kena asingkan sebab realitinya dan kita sendiri pun tak berapa suka sangat kawan-kawan approach kita, propose kita beli barang dia. Okay, so kalau kita tak suka, jadi jangan buat dekat orang lain. Okay, so asingkan bisnes dengan aktiviti sosial. Okay, so untuk create FB page ni, kita kena masuk daripada seeloknya guna Google Chrome sebab Facebook ni dia kawan dengan Google Chrome. Okay, so masuk daripada Google Chrome tu and then buka kita punya personal Facebook. Okay, dan belah kanan ni ada segitiga terbalik ni. Okay, ada drop down menu ni. So kita pergi dekat create page. Okay, klik sini create page. Alright. Okay, bila kita klik dekat create page ni, dia akan bagi kita beberapa option. Okay, so local business, company, brand or product. Okay, so sekarang ni kita nak buat and kita nak buat marketing untuk product Forever Living. Okay, so kita pilih brand or product. Okay, choose a category. So kita pilih, kita tengok drop down menu ni. Okay, kita pilih health and beauty. Okay, sebab kita jual produk kesihatan dan produk kecantikan. Okay, brand and product ni kita punya page title. Okay, so untuk Aujab Klan, just guna Aujab Klan by macam tu. Okay, so type sini Aujab Klan by siapa, by nama kita lah. Okay, so katalah nak buatkan untuk Abah Haji Hamdan. So Aljab Klan by Haji Hamdan. Kalau nama di Siti Jamilah, letak je lah Aljab Klan by Siti Jamilah. Okay, alright. Untuk orang-orang yang tak belum berapa show sangat whether nak introduce dia punya brand ataupun tak, just guna page title Aljab Klan by your name. Okay, so in case you all bercita-cita nak ada perniagaan sendiri with your own brand name, so awal-awal ni kita buat poyo-poyo sikit kan, kita letak je brand name kita. Okay, so brand name ni kalau boleh jangan letak nama kita lah sebab realitinya orang lain, agent kita segan nak guna nama kita. Okay, so letak macam perkataan yang kecil-kecil macam ni lah. Okay, so kena pastikan maksud dia adalah yang baik-baik. Macam Al-Ujab ni maksudnya yang ajaib. Okay, Klan ni maksudnya keluarga. Okay, alright, just click get started. Okay, dan kita just isikan contents ni. Okay, since you all dah berada di kat dalam Aljab Klan, description ni tak yalah you all pergi-pergi-pergi. Just buka page kat Miza, Aljab Klan by Hamizah Hamdan. Copy je sebiji-sebiji macam tu. Okay, boleh? Alright, yang ni sebenarnya kita boleh edit. Kita boleh edit, masuk balik kita edit nanti. Okay, yang paling penting dekat sini kita kena bagi brief description untuk perniagaan kita. So bila orang baca, orang akan faham apa yang kita buat. Okay, apa kita buat? Suplemen dari bahan semula jadi dan makanan sunnah untuk kesihatan dan kecantikan bila pengedar diperlukan. Diperlukan. Hubungi. Letak nombor phone eh. Hubungi 012-766-0864. Okay, so macam ni. Ini adalah kita punya web page address. Okay. So just letak macam ni lah. Dia dah ada.
facebook.com/ Okay. Alright, untuk yang gambar-gambar ni semua, actually Kak Biza dah sediakan dekat kita punya stories, ada dekat dalam Telegram, dan insyaAllah Kak Biza akan masukkan dekat dalam website Aljab Academy. Okay, so masukkan je, tak perlu buat sendiri sebab memang dah ada. Okay, just guna gambar ni. Yang ni Kak Biza dah sediakan. So that in future kalau orang Google dia tahu, okay, you are from Aljab Clan. Okay, so just click next. Alright, yang ni kita add, kita klik add to favorite. Nanti kita punya page ni kita senang nak access lah bila kita buka kita punya Facebook. Okay, klik next. Okay, yang ni preferred page and audience ni tak perlu buat apa-apa sebab kalau kita setting kat sini dia dah limitkan kita punya apa orang cakap, kita punya audience lah. Ha, macam tu. Okay, so just click save. Dah siap kan? Ini satu lagi, yang audience ni kita boleh set masa kita buat power editor ataupun FPS nantilah. Okay, alright, inilah kita punya page. Okay, dia punya cover ni pun Kak Miza dah sediakan juga. Okay, semuanya ada dekat dalam kita punya website, Aljab Academy. Okay, you all boleh pergi ke sana dan just copy saja. Okay, so senang kan kerja dia? Ha, tak payah nak fikir-fikir. But for those yang minat nak buat design gambar macam ni, bagus. Sangat-sangat bagus. Okay, so boleh tolong ramai orang. Right? Mana nak pilih gambar ni? Ada banyak gambar sebenarnya. Okay, so okay, nampak kan? Ada ni kan? Ha, kita boleh pilih yang ni ke ni. Ni semua dekat dalam group Telegram eh. Sorry. Ni semua ada dekat dalam website. So, boleh copy saja. Okay. Hmm, senang kan? Alright, lepas tu kita kena add at least 10 post. Okay, untuk kita cantik-cantikkan kita punya page ni. Okay, sebelum kita buat iklan atau kita share page kita ni dekat Facebook personal kita ataupun dekat pakai apa ni, power editor tu. Okay, alright. So macam mana cara nak masukkan gambar? Okay, kita boleh copy daripada page luar. Okay, jangan sekali-sekali pergi page orang lain, Aljab Clan orang lain, kita share kat sini. Okay, jangan buat macam tu sebab kalau orang PM akan dapat dekat original page yang kita share tadi tu. Okay, so nak buat cara dia, kena copy paste. Okay, kena buka gambar macam ni. Lepas tu kita save image. Okay, alright. Lepas tu save image sama ada dekat handphone kita ataupun dekat laptop kita. And then kita upload semula dekat page kita. Okay, so ada beberapa option. Upload photos and video ni kita upload je lah. Gambar ataupun video. Yang ni kita boleh create album. Okay, kalau nak buat iklan, Kak Miza suggest kita create photo album. And then photo album title tu kita letak perkataan ataupun headline yang catchy-catchy, yang senang orang nak faham, yang boleh menarik minat orang. Contohnya tips kurus, contohnya cara kurus 9 hari kalau kita nak jual Clean9 tu kan, ataupun kalau kita nak jual vitamin C, tips pilih vitamin C, ha, macam tu. So kita letak dia punya title of album tu lah. Okay, dia nampak cantik. Alright, then kita ada create slideshow, kita ada create a photo carousel. Okay, so kita just pilih yang ni, ambil balik tadi kat mana kita punya gambar tu. Okay, okay, gambar tadi mana? Ha, ni kan. So, just post. Okay, macam tu. Right. Ha,
So content tu jangan risau, just copy daripada Kak Miza punya page lah, Al-Ujabran by Hamizah Hamdan. Ataupun kalau kekurangan idea, okay, you all boleh pergi dekat Facebook ni, just cari Al-Ujabran. Ha, ini kita punya jemaah, okay. So alhamdulillah dah banyak Al-Ujabran yang ada page yang title dia Al-Ujabran. Okay, Kak Lila ni. Okay, boleh ambil daripada Kak Lila. Kak Lila punya, Kak Lila dengan Tia punya soft sell, gambar semua insyaAllah cantik. Okay, jangan segan-segan nak ambil Al-Jad Clan punya gambar. InsyaAllah dihalalkan. Okay, so kita support each other lah. Kalau you all berminat ataupun ada bakat dalam design gambar ni, okay, sila sumbangkan. Okay, kita sukses sama-sama. Kita put effort sama-sama, kita sukses sama-sama. Okay, alright. So, ini beberapa page Al-Ujab Clan. Ha, banyak tak? Okay, so sila meramaikan. Ha, banyak kan? Alhamdulillah. Okay, so ni yang hijau ni logo lama. So, kita pakai logo yang baru tu lah. Hitam macam ni kan? Nampak eksklusif kan? Okay, alright. Kena buat action yang cepat kalau kita nak berjaya. So, hari ni kita dah belajar satu benda yang baru. So, cepat-cepat implement. InsyaAllah, ilmu tu akan menyerap ke dalam dan akan memajukan kita setapak lagi dekat dengan kita punya kejayaan. Okay, sampai sini dulu. Nanti Kak Miza buat tutorial yang lain-lain lagi. Okay, Assalamualaikum.